Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Azlima binti Ahmad, Cikgu Matematik dan sekarang Cikgu mengajar di SMK Yaakob Latif, Kuala Lumpur. Kita akan mempelajari mata pelajaran Matematik Tingkatan 3 iaitu Bab 7, Plan dan Dongakan. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis. Hari ini kita akan mempelajari satu standard pembelajaran iaitu melukis unjuran ortogon. Perhatikan pelan rantai rumah yang dipaparkan ini. Apakah yang kamu dapat perhatikan? Ya, murid-murid. Kita dapat lihat pelan lantai rumah yang dilukis sebelum pembinaan rumah dilakukan dengan tujuan untuk penyediaan bahan pembinaan, ukuran tanah, saiz rumah, saiz ruang dalaman, susur atur ruang dan sebagainya. Murid-murid, kenapa perlu belajar bab pelan dan dongakan? Ya, murid-murid. Lukisan pelan dan dongakan suatu objek membolehkan bentuk sebenar objek tersebut dapat dilihat dalam bentuk dua dimensi dari pelbagai arah pandangan. Dan pelan dan dongakan digunakan dalam bidang kejuruteraan, pembinaan perindustrian, rekaan, grafik, arkitek, pengkomputeran dan sebagainya. Di sini, cikgu pasti bahawa anda telah mempelajari objek dua dimensi dan tiga dimensi sebelum ini. Setiap objek terdiri daripada permukaan rata atau melengkung atau kedua-duanya. Terdapat tiga bentuk tiga dimensi seperti di paparan, iaitu silinder, kon dan sfera. Silinder dan kon mempunyai permukaan rata manakala sfera tidak mempunyai permukaan rata. Silinder, kon dan sfera mempunyai permukaan melengkung. Murid-murid, rajah yang dipaparkan ini menunjukkan suatu sukuan silinder tegak dengan tapak mengufuk PQRT. Manakala PQRT dan PUST ialah permukaan rata dan QRTU ialah permukaan melengkung. Adakah murid-murid tahu apakah satah? Ya, betul. Satah ialah permukaan rata pada suatu objek. Mari kita lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan suatu prisma tegak A, B, C, D, E, F. Terdapat tiga jenis satah, iaitu pertama, satah mengufuk. Kedua, satah mencancang. Dan ketiga, satah condong. Adakah murid-murid tahu apakah nomor kepada satah? Ya, betul. Nomor kepada suatu satah ialah garis lurus yang berserenjang atau bersudut tegak dengan sebarang garis pada satah tersebut. Mari kita lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan suatu prisma tegak A, B, C, D, E, F. Garis FG dan EH berserenjang dengan garis AB dan CD masing-masing. Garis FG dan EH juga dikenali sebagai normal kepada satah AB, CD. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh pertama yang dipaparkan ini.
Raja menunjukkan sebuah kubus. Nyatakan nomor kepada satah berikut, iaitu A, P, Q, R, S, B, P, S, T, U, C, R, S, T, W dan D, Q, R, T, U. Mari kita kenal pasti nomor kepada satah A, P, Q, R, S dahulu. Cikgu warnakan satah P, Q, R, S seperti paparan ini. Murid-murid mesti ingat ya, nomor kepada satah adalah garis lurus yang berserenjang dengan satah tersebut. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis UP, VQ, WR dan TS merupakan garis yang berserenjang dengan satah PQRS. Maka, garis tersebut ialah nomor kepada satah PQRS. Maklumat penting yang murid-murid perlu tahu ialah cara menulis atau menyusun huruf untuk menyatakan nomor kepada satah. UP bermaksud garis UP berserenjang dengan satah PQRS pada titik P. Mari kita kenal pasti pula nomor kepada satah B, iaitu PSTU. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis QP, VU, WT dan RS merupakan garis yang berserenjang dengan satah PSTU. Maka, garis tersebut ialah nomor kepada satah PSTU. Seterusnya, mari kita kenal pasti pula nomor kepada satah C, R, S, T, W. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis P, S, U, T, V, W dan Q, R merupakan garis yang berserenjang dengan satah R, S, T, W. Maka, garis tersebut ialah nomor kepada satah R, S, T, W. Mari kita kenal pasti pula garis nomor kepada satah D, Q, R, T, U. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis yang berserenjang dengan satah Q, R, T, U ialah garis P, V dan garis S, W. Baiklah murid-murid, kita telah menyelesaikan contoh pertama dan cikgu harapkan murid-murid dapat fahami definisi nomor kepada satah. Mari kita lihat contoh kedua pula. Rajah menunjukkan sebuah prisma tegak dengan tapak segi empat ABCD. J dan K ialah titik tengah AB dan CD masing-masing. Diberi FG sama dengan EH sama dengan DK sama dengan KC sama dengan AJ sama dengan JB. Nyatakan nomor kepada satah berikut. A, AB, CD dan B, AD, EF. Mari kita kenal pasti nomor kepada satah A, B, CD. Murid-murid, cikgu ingatkan lagi, nomor kepada satah mestilah satu garis lurus yang berserenjang dengan satah tersebut. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis FA, ED, HK dan GJ merupakan garis yang berserenjang dengan satah ABCD. Maka, garis tersebut ialah nomor kepada satah ABCD. Seterusnya, kita kenal pasti nomor kepada satah B, iaitu ADEF. Daripada rajah, kita dapati bahawa garis BA, CD, HE dan GF merupakan garis yang berserenjang dengan satah ADEF. Maka, garis tersebut ialah nomor kepada satah ADEF.
Murid-murid, cikgu harap anda telah faham dua contoh yang telah kita bincangkan tadi, ya. Baiklah murid-murid, kita teruskan pembelajaran kita iaitu mengenal pasti unjuran ortogon bagi satu garis. Lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan PQ ialah satu garis lurus dengan keadaan titik Q berada pada satah mengufuk ABCD. Lukiskan satu garis lurus dari titik P dan berserenjang dengan satah ABCD dan kita labelkan sebagai PR. Garis PR berserenjang dengan satah ABCD. Maka PR ialah garis normal kepada satah ABCD. Garis lurus RQ yang terletak pada satah ABCD dan garis lurus RQ ialah unjuran ortogon bagi garis lurus PQ pada satah ABCD. Murid-murid, kita masih lagi mengenal pasti unjuran ortogon bagi satu garis. Lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan PQ ialah satu garis lurus dengan keadaan titik Q berada pada satah mengufuk ABCD. Lukiskan garis lurus PR dan QS berserenjang dengan satah ABCD. Maka PR dan QS ialah garis normal kepada satah ABCD. Dari rajah yang dipaparkan, kita dapati garis lurus RS yang terletak pada satah ABCD. Garis lurus RS ialah unjuran ortogon bagi garis lurus PQ pada satah ABCD. Seterusnya, murid-murid, apa yang anda faham tentang unjuran ortogon? Ya, murid-murid. Unjuran ortogon ialah imej yang terbentuk pada suatu satah apabila unjuran garis dari objek berserenjang dengan satah tersebut. Bagaimana murid-murid? Bolehkah anda faham tentang unjuran ortogon? Tidak mengapa murid-murid, jika anda kurang faham, cikgu akan terangkan lebih lanjut mengenai unjuran ortogon dalam satah dua dimensi dan objek tiga dimensi. Kita lihat dan bincangkan dahulu unjuran ortogon dalam satah dua dimensi. Lihat rajah yang dipaparkan. Rajah menunjukkan unjuran ortogon bagi satah dua dimensi iaitu rajah A dan rajah B pada satah mencancang. Seterusnya, murid-murid, mari kita isikan maklumat rajah A dan rajah B dalam jadual yang dipaparkan. Mari kita lengkapkan maklumat rajah A dahulu. Objek ialah PQ RS. Normal pada satah ialah garis PA, QB, RC dan SD. Manakala unjuran ortogon pada satah mencancang ialah ABCD. Bagi rajah B, objek ialah MNP. Normal kepada satah ialah garis MG, NH dan PJ. Manakala unjuran ortogon pada satah mencancang ialah GHJ. Lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah menunjukkan unjuran ortogon bagi satah dua dimensi iaitu rajah C dan rajah D pada satah mengufuk. Seterusnya, murid-murid, mari kita isikan maklumat rajah C dan rajah D dalam jadual yang dipaparkan. Mari kita lengkapkan maklumat rajah C dahulu. Objek ialah RSTU. Normal kepada satah ialah garis RB, SW, TX dan UY. Manakala unjuran ortogon pada satah mengufuk ialah VWXY. Bagi rajah D, objek ialah
A, B, C, D, E, F. Normal kepada SATA ialah garis AG, BH, CJ, DK, EL dan FM. Manakala uncuran ortogon pada SATA mengufuk ialah GH, JK, LM. Bagaimana murid-murid? Cikgu berharap anda faham apa yang kita bincangkan tadi. Kita teruskan pembelajaran kita dengan uncuran ortogon bagi objek tiga dimensi. Lihat rajah yang dipaparkan ini. Rajah E menunjukkan uncuran ortogon bagi objek tiga dimensi. Sebuah prisma tegak uncuran ortogon pada satah mengufuk. Jom kita lengkapkan jadual dengan maklumat yang terdapat pada rajah E. Rajah ialah rajah E. Objek ialah prisma tegak. Garis AR, BS, CT, DU, LW dan MV normal kepada SATA. Uncuran ortogon pada SATA mengufuk ialah RS, W, T, U, V. Lihat rajah yang dipaparkan ini, rajah F. Menunjukkan uncuran ortogon bagi objek tiga dimensi. Sebuah prisma tegak. Uncuran ortogon pada satah mencancang. Jom kita lengkapkan jadual dengan maklumat yang terdapat pada rajah F. Rajah ialah rajah F. Objek ialah prisma tegak. Garis AM, JS, DN, EP, PQ dan MR normal kepada satah. Uncuran ortogon pada satah mengufuk ialah MN, PQ, RS. Seterusnya murid-murid, bagaimanakah anda melukis uncuran ortogon? Murid-murid, anda boleh melukis uncuran ortogon suatu objek pada satah mengufuk atau satah mencancang dengan mengikuti langkah-langkah berikut. Pertama, kenal pasti jenis satah dan arah objek perlu diunjurkan. Kedua, lukis garis normal daripada semua bucu objek tersebut kepada satah. Pastikan garis normal tersebut lurus dan tegak agar panjang sisi uncuran sama seperti panjang sisi objek. Ketiga, sambungkan titik-titik persilangan normal dengan satah untuk melukis bentuk uncuran ortogon. Keempat, lukis semula uncuran ortogon tersebut dengan ukuran yang sebenar. Labelkan semua bucu dan panjang. Baiklah murid-murid, dengan menggunakan langkah-langkah yang kita bincangkan tadi, mari kita lihat contoh tiga. Lihat paparan ini. Rajah menunjukkan sebuah prisma tegak dengan tapak berbentuk segi empat tepat AB, CD yang terletak pada suatu satah mengufuk. Permukaan AB, LM, GF ialah keratan rentas seragam prisma tersebut. Sisi-sisi AF dan BK adalah tegak. Lukis uncuran ortogon bagi objek tersebut pada A. Satah mengufuk sebagaimana dilihat dari arah Z. B. Satah mencancang sebagaimana dilihat dari X. Dan C. Satah mencancang sebagaimana dilihat dari Y. Murid-murid, bagi soalan A, iaitu melukis uncuran ortogon satah mengufuk sebagaimana dilihat dari Z. Pertama, melukis uncuran ortogon pada satah mengufuk dari arah Z. Kedua, kita lukis garis serenjang pada satah mengufuk dari semua bucu, iaitu
normal kepada satah mengufur. Ketiga, kita sambungkan titik-titik persilangan normal dengan satah untuk melukis uncuran ortogon. Keempat, lukis semula uncuran ortogon tersebut dengan ukuran yang sebenar. Labelkan semua bucu dan panjang. Pertama, ukur dan lukis garis AB sama dengan 6 cm. Kedua, ukur dan lukis garis BC bersamaan dengan 5 cm. Ketiga, ukur garis FG 3 cm, garis GM 1 cm dan garis ML 2 cm. Dan lukis garis lurus mengikut ukuran sebenar seperti dipaparkan. Labelkan ukuran sebenar pada rajah. Labelkan huruf-huruf seperti yang dipaparkan ini. Murid-murid, sila pastikan susunan huruf adalah mengikut arah pandangan. Titik A berada di bawah titik F apabila dipandang dari arah Z. Seterusnya, bagi soalan B, iaitu melukis uncuran ortogon satah mencancang sebagaimana dilihat dari arah X. Murid-murid perlu ulang semula langkah pertama sehingga langkah ketiga seperti yang dipaparkan ini. Keempat, lukis semula uncuran ortogon tersebut dengan ukuran yang sebenar. Labelkan semua bucu dan panjang. Pertama, ukur dan lukis garis BC 5 cm. Kedua, ukur dan lukis garis AF dan ED 4 cm. Ketiga, ukur dan lukis garis GM 2 cm. Dan lukis garis lurus mengikut ukuran sebenar seperti yang dipaparkan ini. Labelkan ukuran sebenar pada rajah huruf-huruf seperti yang dipaparkan. Titik K berada di belakang titik J apabila dilihat dari X. Bagi soalan C pula, iaitu melukis uncuran ortogon satah mencancang sebagaimana dilihat dari Y. Lihat paparan ini. Kita ulang semula langkah pertama sehingga langkah ketiga ya. Keempat, lukis semula uncuran ortogon tersebut dengan ukuran sebenar. Labelkan semua bucu dan panjang. Pertama, ukur dan lukis garis AB 6 cm. Kedua, ukur dan lukis garis AF 4 cm. Ketiga, ukur dan lukis garis FG 3 cm. Keempat, ukur dan lukis garis CK 2 cm. Kelima, ukur dan lukis garis JK 2 cm. Dan seterusnya, sambung bucu H dan J. Labelkan ukuran sebenar pada rajah huruf-huruf seperti yang dipaparkan ini. Titik M berada di belakang titik J apabila dilihat dari Y. Baiklah, cikgu telah sediakan latihan untuk murid-murid. Mari kita lihat soalan tersebut. Rajah menunjukkan sebuah prisma tegak yang terletak pada satah mengufur. Lukiskan dengan skala penuh uncuran ortogon prisma tersebut. Pada A, satah mengufur sebagaimana dilihat dari arah Z. B, satah mencancang sebagaimana dilihat dari arah X. Dan C, satah mencancang sebagaimana dilihat dari arah Y.
Baiklah murid-murid, mari kita semak jawapan soalan tadi. Jawapan A, sata dilihat dari arah Z. Jawapan B, sata dilihat dari arah X. Dan jawapan C, sata dilihat dari arah Y. Bagaimana murid-murid, adakah jawapan anda sama dengan jawapan cikgu? Tahniah cikgu ucapkan kepada yang berjaya menyelesaikan soalan ini. Bagi yang tidak berjaya, jangan berputus asa. Perbanyakkan membuat latihan. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran hari ini, marilah kita sama-sama imbas kembali kandungan standard pembelajaran tadi. Sata ialah permukaan rata suatu objek. Terdapat tiga jenis sata, iaitu pertama, sata mengufuk, kedua, sata mencancang dan ketiga, sata condong. Manakala normal kepada suatu sata ialah garis lurus yang berserenjang atau bersudut tegak dengan sebarang garis pada sata tersebut. Sekian sahaja untuk pembelajaran pada hari ini. Akhir sekali, cikgu berharap murid-murid membuat ulang kaji sama ada berpandukan buku teks atau mana-mana buku rujukan untuk memantapkan kemahiran diri dalam topik ini. Cikgu Azlima ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum dan terima kasih.